Corn Buggy, still in IKLIA, delay dah 2 jam dah. Kena because some security reason dia orang kena pindahkan kami kepada flight lain, tapi agaknya bag tu dah masuk dah dalam flight yang pertama tu. So 2 jam dah berlalu dah kat sini. Oh, finally, finally. Alright, 11 o'clock. Sekarang ni dah sampai ke Shanghai Pudong. Flight seterusnya ialah ke Vancouver. Yeah, I'm going to Vancouver. Alright, so I'll be updating nanti dekat Vancouver.